Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita akan belajar penyelesaian masalah, masa dan waktu. Di pembelajaran kita hari ini ialah kita dapat menyelesaikan masalah melibatkan masa. Kriteria kejayaan, yang pertama saya boleh memahami kehendak soalan. Kedua, saya boleh membuat pengiraan. Jom lihat kriteria yang pertama, memahami kehendak soalan. Dalam memahami soalan, kita perlu langkah pertama faham tentang soalan. Apa maklumat yang diberi? Yang kedua, kita fikirkan cara. Fikirkan apa yang perlu dicari. Lihat contoh yang pertama, Rajah menunjukkan sepaket es kari dan sepaket kerepek kentang yang dibeli oleh Bimala. Hitung tempoh selamat digunakan dalam hari bagi pes kari itu. Okay, dalam memahami kehendak soalan, langkah pertama ialah kita perlu tahu atau kita perlu faham soalan maklumat apa yang diberi. Okay, maklumat apa yang diberi? Maklumat yang diberi ialah yang pertama sekali diberi tarikh dikilangkan. Okay, tarikh dikilangkan pada 9 Disember 2019. Okay, yang kedua, maklumat yang diberi ialah tarikh luput. Okay, tarikh luput pada 8 Februari 2021. Okey, ada lagi tak maklumat yang diberi? Okey, tak ada. Itu sahaja. Okey, sekarang kita fikirkan cara maklumat yang kita nak cari. Apa soalan dia sebenarnya? Soalannya ialah hitung tempoh selamat digunakan. Tempoh selamat digunakan. Okay, tempoh selamat digunakan ini dalam unit hari. Okey, dalam unit hari. Okay, so sekarang kita dah faham apa kehendak soalan. Sekarang kita lihat pula kriteria kedua, membuat pengiraan. Dalam membuat pengiraan, langkah pertama kita perlu selesaikan mengikut strategi yang bersesuaian. Langkah kedua, kita perlu buat semakan. Contoh yang pertama tadi, kita telah pun mengenal pasti atau memahami kehendak soalan. Kita dah dapat apa maklumat yang diberi dan kita dah tahu apa maklumat yang perlu dicari. Okay, sekarang, langkah kedua, kita hendak membuat pengiraan menggunakan strategi yang sesuai. Okay, untuk soalan ini, cikgu gunakan kaedah jadual. Okey, jadual. Bermula dengan tahun 2019, 2020 dan 2021. Okey, pada tahun 2019 bermula 9 Disember sehingga 31 Disember. Ada berapa hari ya? 31 tolak 9 tambahkan dengan 1. Jadi ada 23 hari. Okey, bagaimana pula dengan tahun 2020? Bermula 1 Januari sehingga 31 Disember. Ingat, tahun 2020 adalah tahun lom. Tahun lompat ada 366 hari. Okey, tahun 2021 pula bermula 1 Januari sehingga 31 Januari ada 31 hari. Dan 1 Februari sehingga 8 Februari ada 8 hari. Jadi jumlahnya ialah
39 hari. Okay, jadi sekarang berapakah tempoh selamat? Okay, tempohnya kita kena tambahkan ketiga-tiga. 23 tambah 366 dan 39 hari. Okay, sama dengan 428 hari. Okay, adakah jawapan kita ini logik? Ha, jawapan kita ini adalah logik. Okay, jom kita lihat contoh yang kedua pula. Macam mana kita nak memahami kehendak soalan? Okay, yang pertama, kita kena tahu apa maklumat yang diberi. Okay, maklumat yang diberi ialah tentang aktiviti yang dilakukan oleh Zaidi pada waktu pagi. Okay, dua aktiviti yang dilakukan, iaitu pertama, dia jogging. Okay, jogging selama 3/4 jam. Manakala aktiviti kedua, dia mengambil sarapan selama 40 minit. Okay. So sekarang, apa maklumat yang dia nak kita cari? Atau apa soalan dia? Soalan dia, hitung jumlah tempoh. Okay, dia suruh kita cari jumlah tempoh. Kalau jumlah, maksudnya operasi tambah. Okay, dalam jam dan minit. Okay, jawapan dalam jam dan minit. Okay, so sekarang kita dah faham kehendak soalan. Contoh yang kedua tadi, kita telah memahami kehendak soalan. Kita telah dapat maklumat yang diberi dan kita telah senaraikan apa maklumat yang perlu dicari. Sekarang kita nak selesaikan. Sebelum kita selesaikan, kita tulis dahulu ayat matematiknya. 3/4 jam, operasi tambah 40 minit. Sama dengan jawapan tadi, minta kita tulis atau kita cari dalam unit jam dan minit. Okay, sekarang, kita tukarkan 3/4 jam kepada minit. 3/4 darab 60. 4 bahagi 4, 1. 60 bahagi 4, 15. 3 darab 15 sama dengan 45 minit. Okay, sekarang kita tambah dalam bentuk jadual T jam dan minit. 45 minit tambah 40 minit sama dengan 85 minit. Okay, 1 jam hanya ada 60 minit. Okay, jadi kita tolakkan dengan 60 dan kita tambahkan pada jam. 1 jam. Sekarang jawapannya menjadi 1 jam 25 minit. Okay, jom lihat contoh yang ketiga. Contoh tiga menunjukkan usia daun teh herba. Okay, apa maklumat yang diberikan? Okay, ada tiga maklumat yang diberikan. Yang pertama, paket hijau 10.75 tahun. Merah pula 9 bulan lebih daripada paket hijau. Dan yang ketiga, coklat 5/6 tahun kurang daripada hijau. Itu maklumat yang dia beri. Sekarang kita nak tahu apa maklumat yang perlu dicari. Maklumat yang perlu dicari, dia nak kita kira atau kita cari usia dalam tahun dan bulan untuk paket merah dan juga paket coklat. So sekarang kita dah faham kehendak soalan. Okay, sekarang kita nak selesaikan. Tadi kita dah berjaya memahamkan soalan. Sekarang kita nak cari usia paket merah. Okay, paket merah tadi kita dapat maklumatnya 9 bulan lebih dari
hijau. So, sekarang kita buat ayat matematik. 9 bulan lebih daripada paket hijau. 9 bulan tambah hijau tadi 10.75 tahun. Okey, sekarang kita nak cari jawapan dalam tahun dan bulan. Okey, kita tukarkan perpuluhan 10 tahun dan sifar perpuluhan 75 kita darabkan dengan 12. Okey, sama dengan kita tambahkan sifar 9, gerakkan 2 tempat iaitu 9 bulan. Okey. So sekarang kita tambahkan dalam bentuk jadual T. Tahun dan bulan. 9 bulan tambah 10 tahun 9 bulan. Sama dengan 18, 10. Okay, 1 tahun ada 12 bulan. Jadi kita tolak 12. Tambahkan 1 tahun. Sama dengan 11 tahun 6 bulan. Okey, jadi jawapan untuk usia paket merah ialah 11 tahun 6 bulan. Okay, sekarang kita nak cari usia bagi paket coklat. Paket coklat pula tadi 5 tahun kurang dari hijau. Jadi ayat matematiknya 10.75 tahun kurang, maksudnya tolak. Tolak 5/6 tahun. Okey, sekarang kita kena tukarkan. Okey, tadi kita dah tukarkan 10.75 tahun tadi sama dengan 10 tahun 9 bulan. Okey, sekarang kita nak tukar 5/6 pula. 5/6 darab 12. Sama dengan 10 bulan. Okey, barulah kita buat jadual T. Jadual T, tahun dan bulan. 10 tahun 9 bulan tolak 10 bulan. Okey, 9 tak boleh tolak 10, kita pinjam 1. 1 tahun 12 bulan. 12 tambah 9 sama dengan 21. 21 tolak 10 sama dengan 11. Dan 9. Jadi usia paket coklat sama dengan 9 tahun 11 bulan. Mudah kan? Itu sahaja. Terima kasih. Jumpa lagi.